Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Muhammad Nazmi bin Abdul Razak. Raqmut Tullab 058264. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nama diberi Muhammad Firdaus bin Muhammad Nazlan. Nombor metrik 058170. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Amir Rami bin Zaman. Nombor metrik 098249 dan saya merupakan pelajar diplomat Usuluddin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Isyad bin Nurul Azmi dan nombor metrik saya 058192. InsyaAllah saya akan teruskan kepada window. Yang pertama, pengenalan window. Pemilik kepada syarikat Microsoft Windows ini bernama Bill Gates. Beliau menubuhkan Windows pada tahun 1985. Windows merupakan operating system yang sudah tidak asing lagi pada masa kini. Selain itu, anak muda maupun golongan tua juga banyak menggunakan Windows, tidak kira dari segi pekerjaan ataupun pembelajaran. Bahan di setiap laptop hingga perusahaan korporat sekalipun menggunakan sistem operasi ini. Dalam perkembangannya, Windows sudah banyak mengalami perubahan hingga versi yang terbaru mereka sekarang ini ialah Windows 10 ataupun Windows 10. Semua perkembangan ini disebabkan semakin majunya teknologi yang berkembang sehingga Windows menjadi sistem utama yang paling banyak digunakan pada masa kini. Windows adalah salah satu software sistem operasi yang dikeluarkan oleh perusahaan Microsoft. Microsoft Windows adalah software sistem informasi yang paling popular untuk para pengguna PC. Tampilan Windows yang user-friendly membuatkannya menjadi pilihan utama. Windows memungkinkan kita semua untuk menyelesaikan semua tugasan harian hanya melalui komputer. Sebagai contoh, anda dapat menggunakan Windows untuk browsing, mengecek email, mengedit foto digital, mendengar muzik, bermain permainan video dan lain-lain. Jadi, saya akan membicarakan tentang tajuk Windows. Siapakah pengasas Windows? Nama penuh beliau ialah William Henry Gates atau lebih dikenali sebagai Bill Gates. Dilahirkan pada tarikh 28 Oktober 1955 di Seattle, Washington. Manakala rakannya Paul Gardner Allen dilahirkan pada 21 Januari 1953 di Seattle, Washington. Dan mereka bersama-sama mencipta dan mengasas Windows tersebut. Kedua-duanya sangat meminati komputer. Namun pada waktu itu akses terhadap komputer sangatlah sukar disebabkan teknologi tersebut masih dalam era awal. Mereka memiliki wawasan yang sangat jelas dan berpandangan jauh pada masa itu. Paul Allen dan Bill Gates sewaktu muda sudah mempunyai satu syarikat kecil yang bernama Trafo Data dan mereka menjual komputer di Seattle berfungsi untuk mengira trafik di bandar tersebut. Seterusnya, sejarah kemunculan Windows. Yang pertama, Windows 1.0. Versi pertama Microsoft Windows yang disebut dengan Windows 1.0 diperkenalkan pada tanggal 20 November 1985. Versi ini memiliki banyak kekurangan dalam beberapa atur cara sehingga kurang popular di pasaran. Yang kedua, Windows 2.0. Windows versi 2 pun muncul kemudian pada tanggal 9 Disember 1987 dan menjadi sedikit lebih popular dibandingkan dengan pendahulunya kerana dengan wujudnya aplikasi grafik buatan Microsoft
Microsoft Excel for Windows dan Microsoft Word for Windows. Yang ketiga, Windows 3.0. Microsoft Windows akhirnya mencapai kejayaan yang sangat signifikan di saat keluaran versi 3.0 yang diperkenalkan pada tahun 1990. Selain menawarkan peningkatan kemampuan terhadap aplikasi Windows, pengguna juga dapat menjalankan beberapa aplikasi MS-DOS secara serentak multitasking. Kerana memang pada versi ini telah diperkenalkan memori virtual. Yang keempat, Windows 95. User Face Windows yang lebih menarik dan multitasking. Windows 95 merupakan Windows yang dianggap berjaya dan membawa era baru komputer. Ianya diperkenalkan pada tahun 24 Ogos 1995. Seterusnya, Windows 8 adalah nama kod untuk versi selanjutnya dari Microsoft Windows, serangkaian sistem operasi yang dicipta oleh Microsoft untuk digunakan pada komputer peribadi, termasuk komputer rumah dan bisnes, laptop, netbook, tablet PC, server dan PC pusat media. Sistem operasi ini menggunakan mikroprosesor ARM selain mikroprosesor 86 tradisional buatan Intel dan AMD. Antarmuka penggunanya diubah agar mampu digunakan pada peralatan layar sentuh selain mouse dan keyboard, sehingga Windows 8 ditetapkan untuk enjin tablet sentuh. Sekian. Fungsi Windows secara umumnya adalah suatu sistem pengoperasian yang menentukan program apa yang perlu dilaksanakan dan sumber apa yang perlu digunakan untuk melaksanakan program tersebut. Jadi fungsi Windows ini adalah untuk membekalkan perkhidmatan, iaitu servis, kepada program lain. Contohnya penggunaan program coding yang membenarkan ahli program untuk menulis program untuk mesin tanpa perlu mengetahui lebih lanjut tentang alat elektronik yang terdapat dalam mesin itu. Selain itu, fungsi Windows ni juga adalah sebagai susunan arahan yang dapat difahami oleh komputer. Windows ini dibuat untuk mengarahkan komputer melaksanakan, mengawal, menjadualkan dan menyelaraskan sesuatu operasi komputer tersebut. Seterusnya, ciri-ciri Microsoft Windows. Jadi, apakah ciri-ciri ini? Baiklah, yang pertama, Your Phone. Dengan menghidupkan ciri Your Phone, kita dapat mengakses mesej, teks dan foto-foto kita daripada peranti Android terus kepada laptop kita. Jadi, kita dapat pindahkan foto kita terus ke laptop tanpa perlu menggunakan pen drive ataupun disk untuk kita pindahkan gambar tu. Selain itu, kita juga boleh melihat dan menghantar mesej kita daripada laptop tu sendiri. Dan aplikasi dan ciri Your Phone ni cuma wujud pada Android 7.0 dan ke atas. Jadi untuk pengguna-pengguna iPhone, ciri-ciri ni tak ada dekat dalam Windows Maker. Seterusnya, Dynamic Lock. Jadi Dynamic Lock ni merupakan satu ciri di mana apabila kita menghidupkan ciri ni, kita boleh buat Windows 10 kita yang kat laptop kita ni untuk mengunci secara automatik apabila kita berjalan jauh. Maksudnya berjalan jauh daripada laptop kita. Ketiga, adanya set data limit. Dengan menghidupkan ciri set data limit ni, kita bukan je boleh melihat data yang kita dah gunakan pada 30 hari yang lepas, tapi kita pun boleh menetapkan had data rangkaian yang akan kita gunakan untuk kita elakkan daripada bayar bil internet yang mahal.
Keempat, mengimport foto tanpa telefon daripada telefon pintar kita. Aplikasi foto dalam Windows 10 ni, dia membolehkan kita untuk mengimport foto dari peranti Android dan iOS melalui Wi-Fi. Untuk tu kita perlu hidupkan je CD aplikasi ni, Photo Companion, rasmi pada telefon pintar kita. Kelima, Nightlight. Dengan menghidupkan CD ni, kita menghidupkan warna cahaya yang hangat dekat laptop kita, dan dia akan membuat kita mudah terlena, maksudnya mudah untuk berasa ngantuk dan tertidur. Di samping ia menjaga mata kita daripada rosak pada waktu malam. Seterusnya, Windows Sandbox. Windows Sandbox ni adalah satu persekitaran terpencil untuk kita jalankan dan untuk kita uji program tanpa kita menjejaskan mana-mana operasi atau fail di dalam Windows 10 ni terutamanya. Seterusnya kita dapat menjejaki peranti Windows 10 yang hilang daripada anda, daripada kita lah. Jadi ciri ini telah menjadi sebahagian daripada Windows 10 sejak ia dilancarkan, khususnya ada kat dalam Windows 10. Tetapi merasakan bahawa salah satu ciri yang kurang dikenali lah, dan kita tak perlu memasang atau membayar program mahal untuk mengesan peranti Windows 10 kita yang hilang. Jadi kita boleh terus kesan. Seterusnya, shared experience. Dengan menghidupkan CD ni, kita dapat berkongsi apa-apa dokumen atau gambar dengan PC yang berdekatan jika kita hidupkan Wi-Fi atau Bluetooth. Dan akhir sekali, semakan ejaan dan auto correct dalam semua program. Jadi dengan adanya ciri ni, kita boleh terus membuat pemeriksaan ejaan dan juga auto betul dalam Windows untuk untuk keyboard atau papan kekunci, dan supaya kita dapat menghasilkan ejaan yang tepat lah dalam mana-mana assignment ataupun tugasan-tugasan yang kita akan buat dalam mana-mana program Windows, terutamanya di dalam penggunaan Microsoft Word, Microsoft PowerPoint dan Microsoft Excel. Antara kelebihan Windows, yang pertama, mudah digunakan. Salah satu hal yang menyebabkan Microsoft Windows menjadi salah satu sistem operasi yang banyak digunakan oleh banyak orang di dunia adalah kerana sistem dan juga interface yang user-friendly. Hal ini membuatkan banyak orang mudah untuk mengoperasikan Microsoft Windows. Hal ini didukung dengan aplikasi-aplikasi yang memudahkan usernya untuk menggunakan suatu komputer. Yang kedua, pilihan aplikasi yang banyak dan berlimpah ruah. Aplikasi yang compatible dengan Microsoft Windows sangatlah banyak dan juga berlimpah, mulai dari aplikasi dasar hingga aplikasi super user yang mampu melakukan pembuatan sebuah program pun tersedia di dalam platform sistem operasi Microsoft Windows. Dan yang ketiga, aplikasi compatible dengan aplikasi Office. Salah satu perkara yang membuat Microsoft menjadi banyak digunakan di dunia adalah sistem Office-nya yang banyak menjadi pilihan. Bahkan, mereka yang menggunakan sistem operasi Mac OS pun tetap menggunakan aplikasi Office milik Microsoft Windows. Seterusnya ialah kekurangan Windows. Yang pertama, sistem operasi yang memiliki harga cukup tinggi untuk versi basic dan home. Kekurangan pertama dari sistem operasi Microsoft Windows adalah harganya. Sistem operasi Microsoft Windows dijual dengan harga yang cukup tinggi untuk basic dan juga home version. Untuk versi tertinggi dari sistem operasi Microsoft Windows, ini pun juga dijual dengan harga yang amat tinggi. Yang kedua, keamanan yang mudah dihack. Kekurangan lainnya yang ada pada sistem operasi Microsoft Windows adalah keamanannya yang dianggap masih kurang baik. Hal ini ditunjukkan dengan masih banyaknya penggodam yang sanggup membuat versi godaman dari sistem operasi Microsoft Windows ini dengan menggunakan kaedah crack.
Yang ketiga, mudahnya terkesan terhadap serangan virus. Microsoft Windows juga dinilai sangat terkesan dengan gangguan virus. Hal ini membuat banyak komputer dengan sistem operasi Microsoft Windows menjadi lebih sering terserang virus apabila dibandingkan dengan sistem operasi lainnya. Penutup untuk Windows ini, pada perkembangan Windows pertama kali dilancarkan pada tahun 1985, kemudian Windows mengalami perkembangan dari tahun ke tahun hingga kini. Windows menjadi salah satu fungsi untuk menghubungkan antara satu aplikasi ke aplikasi yang lain sehingga dapat memudahkan pekerja atau menjadikan pekerja bekerja secara konsisten dan stabil. Windows juga dapat mengelola proses yang terdiri daripada persiapan, penjadualan, pemantauan program yang sedang dijalankan serta dapat mengelola data input dan output. Pada versi Windows 10 ataupun Windows yang terbaru memiliki kemampuan untuk menggantikan keyboard menjadi mod tablet seperti pada komputer Surface Pro 3 yang keyboardnya dapat dilepas. Hal ini akan memudahkan para pengguna Windows. Ini menjadikan Windows pilihan utama disebabkan kemudahan dan keselesaan yang diberikan kepada penggunanya.